Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua murid 5 UKM. Okay, hari ini saya akan teruskan uh, topik pembelajaran kita iaitu uh, tajuk kepentingan menjaga sistem dalam tubuh manusia. Okay, standard kandungan 2.3 perkaitan antara sistem dalam tubuh manusia. Standard pembelajaran 2.3.2 menakol kepentingan penjagaan semua sistem dalam tubuh manusia supaya berfungsi dengan sempurna. Okey. Pelajaran yang lepas, kita telah menyentuh perkaitan antara sistem dalam tubuh manusia. Okey, untuk hari ini, saya akan menerangkan kepentingan sistem dalam tubuh manusia kepada kita. Okey. Okey, ini adalah sistem yang kita telah pelajari uh, minggu lepas iaitu uh, sistem salur darah, sistem pernafasan, sistem rangka dan sistem pencernaan. Okey, apa yang akan terjadi jika kita tidak menjaga sistem tubuh kita? Okey, kita sebagai manusia perlu menjaga uh, ciptaan Allah dengan sebaik-baiknya. Okey, bagaimana kita aa, perlu menjaga aa, sistem dalam tubuh kita. Aa, kita perlu aa, menjaganya dengan baik. Okey, contoh kat sini kita lihat eh, terdapat empat situasi yang akan berlaku sekiranya kita tidak menjaga aa, kepentingan penjagaan sistem dalam tubuh kita. Okey. Uh, seperti empat sistem yang saya terangkan tadi Iaitu sistem salur darah Sistem pernafasan, uh, Sistem rangka Dan sistem pencernaan Okey uh, Di sini terdapat Ada empat situasi yang kita akan uh, Bincangkan Dalam pembelajaran pada hari ini Okey situasi pertama Okey seorang Budak dia makan Haa uh, ...tidak kawal. Okey. Dia makan banyak sangat makanan-makanan... ...segera. Contohnya burger, aa, nugget, air, berges... ...ataupun makanan-makanan ringan. Dia ambil tanpa... Aa, ...dia ambil berlebihan tanpa dikawal. Okey. Selepas dia mengambil pengambilan makanan... Aa, segera yang terlalu banyak dan tidak dikawal, kesannya pada salur darah ataupun jantungnya. Okey, bagaimana aa, makanan yang berlebihan boleh mengganggu sistem peredaran darah dalam aa, tubuh manusia. Okey, sekiranya kita mengambil makanan yang berlebihan, makanan yang berlemak, makanan segera, Okey, kesannya kepada sistem per sistem peredaran darah. Okey. Situasi yang kedua iaitu uh, mengambil rokok. Okey, mengambil rokok yang berlebihan okey, tanpa dikawal. Okey, kita tahu rokok itu adalah uh, satu bahan kimia yang boleh merosakkan sistem pernafasan ataupun sistem paru-paru kita. Okey. Dalam gambar uh, uh, di dalam buku teks, murid-murid boleh rujuk dalam buku teks. Okey. Berdasarkan imbasan sinar-x ini, peparu encik mengalami sedikit masalah oleh sebab itu encik kerap batuk dan sesak nafas. Okey, jadi uh, sekiranya dia mengambil rokok yang banyak, uh, dia akan memberi kesan kepada sistem peparu manu, manusia. Okey, jadi kita perlu menjauhi tabiat buruk merokok. Okey, supaya sistem pernafasan kita aa, tidak terganggu. Okey. Situasi tiga yang kita akan bincangkan adalah uh, apabila kita tidak memakai helmet. Okey, helmet itu adalah ataupun topi kelada. sangat penting untuk melindungi kepala kita. Okey, apabila kita bawa motor tiba-tiba accident, okey, tanpa kita tak pakai topi keledar, okey, dia akan mengganggu. Okey, sistem rangka ataupun sistem tengkorak. Okey, mungkin retak. Okey, jadi akan mengalami kecederaan. Okey, jadi kita perlu memakai alat pelindung. Ah, seperti topi keledar ah untuk melindungi sistem rangka manusia. Okey. Okey situasi keempat dia menceritakan okey dia sakit perut. Okey pemuda ni sakit perut. Aduh, saya sembelit lagi. Okey ini adalah uh, kepentingan sistem pencernaan. Okey bagaimana amalan seperti meminum air dengan cukupnya boleh menjaga sistem pencernaan kita. Okey jadi kita memerlukan air yang banyak untuk melancarkan sistem pencernaan. Jadi kita kena menjaga sistem pencernaan kita supaya aa, tidak mengganggu kehidupan kita sehari. Okey, ada empat situasi. Okey, situasi pertama menceritakan tentang per, aa, salur sistem salur peredaran darah. Okey, kemudian situasi kedua menceritakan aa, sistem pernafasan manusia yang terganggu. Okey, kemudian sistem uh, rangka manusia yang terganggu apabila kita tidak jaga. Okey, dan sistem pencernaan sekiranya kita tidak uh, minum air yang dengan bah, banyak. Jadi kepentingan ia sangat penting. Empat situasi ini adalah sangat penting uh, untuk kita menjalankan kehidupan kita seharian. Aa, uh, kepentingan empat sistem ini adalah sangat penting. Okey. Okey, jadi kita tengok pertama kepentingan menjaga sistem peredaran darah kita dalam situasi yang pertama tadi. Kenapa saya cakap apabila aa, kita mengambil makanan kolesterol yang berlebihan okey akan menyebabkan aa, jantung kita saluran jantung kita akan tersumbat. Okey, kenapa? Disebabkan kolesterol yang berlebihan. Okey, apabila kita mengambil makanan yang tinggi kolesterol Okey dalam salur darah kita, okey dia akan menempel, okey di bahagian salur darah kita lemak tersebut, kolesterol tersebut. Jadi salur darah di dalam jantung akan menjadi sempit akibat uh, pembentukan, uh, salah ni pembentukan, okey ni pembentukan plak, okey pembentukan plak, okey plak. Okey, pelak ni macam uh, kolesterol lah yang berada di uh, di bahagian salur darah. Okey, salur darah yang hendak ke jantung. Salur darah jantung lah di dalam jantung. Okey, bila kolesterol menebal atau uh, melekat di bahagian dinding salur darah, uh, jadi darah oksigen untuk uh, dipam masuk ke dalam jantung akan menjadi uh, susah. Okey, jadi memerlukan tenaga yang banyak untuk mengepam darah. Okey, jadi kita tengok kat sini bagaimana kolesterol ini boleh mengganggu sistem peredaran darah. Okey, bila kita makan berlebihan, ah uh, ini adalah uh, kolesterol yang melekat pada dinding salur darah. Okey, jadi sejenis lemak, kolesterol ni sejenis lemak yang terdapat di dalam darah. Okey, lemak ini kita semua ada lemak, Aa, cuma banyak atau sedikit sahaja. Sebab tu bila kita me Aa, membuat Aa, pemeriksaan kesihatan, Aa, doktor akan melihat Aa, kandungan kolesterol di dalam salur darah kita. Okey, kita ada setiap manusia mempunyai kolesterol dalam salur darah. Sikit dan banyak saja. Apabila kita mengambil makanan yang berlebihan, aa, kolesterol itu akan menjadi banyak. Okey, jadi lemak yang terdapat di dalam darah ini akan menyebabkan aa, aa, oksigen aa, yang masuk di dalam darah itu berkurangan. Okey, jadi memerlukan tenaga yang banyak untuk mengepam oksigen di dalam darah. Jadi hati menghasilkan kolesterol untuk badan dan kolesterol terdapat dalam makanan. Okey. Jadi kolesterol diperlukan untuk membantu bahagian badan berfungsi. Okey, jadi kolesterol ni a uh, diperlukan. Tapi bila berlebihan dia akan menyebabkan uh, penyakit. Okey. Jadi a uh, kolesterol ni memang memang penting untuk kita. Cuma pengambilannya perlu dikawal. Okey. Dalam, uh, dalam hati kita uh, akan menghasilkan kolesterol. Okey. Hati kita menghasilkan kolesterol untuk badan. Dan kolesterol terdapat dalam makanan. Okey. Dalam makanan kita ada kolesterol. Jadi bila kita mengambil makanan yang berlebihan dia akan melekat pada dinding salur darah. Okey. Ini adalah salur darah manusia. Okey. Bila uh, kolesterol terlalu banyak, dia akan menyebabkan uh, kesan kepada uh, jantung kita. Okey, jadi uh, ini adalah salur darah normal. Okey, salur darah normal, kolesterolnya hanya sedikit saja di te bahagian tepi. Okey, sedikit saja. Okey, ini adalah salur darah yang tidak normal. Okey, salur darah yang tidak normal ini, bila kita mengambil Uh, makanan kolesterol yang terlalu banyak dia akan uh, menebal okey di bahagian salur darah dan ini akan uh, menyebabkan pembentukan plak okey pembentukan plak ini pada salur darah ini adalah disebabkan kolesterol yang berlebihan jadi uh, jangan makan makanan yang tinggi kolesterol dia akan menyebabkan uh, salur darah kita akan menjadi sempit apabila kolesterol tinggi okey Okey, jadi apabila kolesterol ini aa, semakin aa, menebal, okey, salur darah yang sempit. Okey, salur darah ini akan menjadi sem sempit. Okey, ruangannya kecil saja untuk darah itu dan oksigen lalu. Okey, jadi ini menyebabkan jantung kita ni perlu mengepam darah ke seluruh badan dengan tenaga yang banyak. Jadi kita perlukan tenaga yang banyak untuk pam darah aa, aa, dan oksigen. Aa, ke dalam jantung. Okey, jadi hal ini menyebabkan jantung akan menjadi lemah. Ini yang kita cakap ada aa, orang yang sakit jantung, kan? Okey, kenapa disebabkan sakit jantung? Disebabkan aa, salur aa, kolesterol yang tinggi pada salur darah yang menyebabkan dia memerlukan tenaga yang banyak untuk mengepam darah ke jantung. Aa, sekiranya dia tidak mampu mengepam darah Uh, mengepam darah uh, ke, ke jantung. Uh, jantung itu akan menjadi lemah. Okey. Okey, kemudian yang kedua adalah situasi kita perlu menjaga sistem pernafasan kita. Bagaimana kita nak menjaga sistem pernafasan kita? Okey, ini adalah peparu kita. Ha, organ pernafasan kita adalah peparu. Kita sendiri tahu organ pernafasan kita adalah peparu. Peparu ini sangat penting untuk kita bernafas dengan ha uh, baik dan dengan sihat. Okey, jadi peparu yang sihat ini uh, dia uh, cantik, dia berwarna uh, merah. Ha uh, tengok ni. Cantik je. Okey, peparu yang tidak sihat dia berwarna gelap. Hitam. Kenapa jadi begini? Okey, kita kena jaga uh, peparu kita uh, supaya menjadi sihat dan uh, tidak terganggu. Okey, bila paru-paru kita ni tidak sihat, dia akan mengganggu sistem pernafasan kita. Okey, jadi merokok adalah salah satu aa, cara hidup yang tidak sihat. Apabila kita mengambil rokok yang berlebihan, okey, paru-paru kita akan jadi seperti ini. Okey, kenapa? Okey, jadi asap, aa, kandungan aa, kimia di dalam rokok itu, aa, dia adalah kandungan bahan kimia yang boleh merosakkan peparu kita. Okay, jadi, bila lama kelamaan kita merokok bertahun-tahun, dia akan menjadi aa, rosak. Okay, jadi, kita kena mengurangkan rokok ataupun tidak mengambil rokok. Okay, jangan ambil rokok kerana peparu kita akan menjadi gelap dan rosak. Okay, dan aa, mungkin hanya akan menyebabkan aa, apa ni kematian lah lama kelamaan akan menyebabkan kematian sebab sistem sistem pernafasan kita adalah sangat penting adalah peparu ini untuk kita bernafas. Kiranya peparu ini tidak boleh tidak boleh berfungsi kita tidak boleh hiduplah. Okey. Okey, ini bahaya merokok. Okey. Bahaya merokok. Dia akan merosakkan peparu kita. Dia akan menyebabkan masalah jantung. Okey, bila paru-paru rosak jantung pun akan aa, tidak dapat mengepam darah. Kemudian akan menyebabkan aa, merokok juga akan menyebabkan penyakit usus. Selain itu mulut akan berba berbau dan banyak bahan kimia dalam rokok yang kita tak tahu. Okey, jadi aa, ini adalah aa, kesan buruk apabila kita mengambil rokok. Okey jadi bila kita mengambil ro rokok akan merosakkan paru-paru kita, jantung kita akan bermasalah, penyakit usus. Okey, mulut berbau, banyak bahan kimia dalam rokok tu yang boleh menyebabkan a fungsi-fungsi di dalam badan kita ni, organ dalam badan kita ni akan ro rosak. Okey. Kemudian situasi yang ketiga iaitu kepentingan menjaga sistem rangka kita. Kenapa kita kena menjaga sistem rangka? Okey, dalam situasi yang ketiga itu yang tadi kita lihat dia naik motor kemudian dia terlanggar. Dia tak pakai topi kleder. Okey, topi kleder ini sangat penting untuk melindungi tengkorak kita. Okey, melindungi tulang tengkorak. Okey sekiranya kalau kita pakai kita lindungi tulang tengkorak kita dengan topi kade ini akan melindungi tulang tengkorak kita daripada retak apabila terkena hentak kan okey okey ini adalah cara yang tidak betul okey dan ini adalah cara yang betul untuk melindungi rangka tengkorak kita okey jadi sangat penting kita menjaga dia Okay, kalau tak, kita akan boleh kita boleh menyebabkan kecederaan. Okey. Yang keempat adalah kepentingan. Kenapa kita sangat penting menjaga sistem pencernaan kita? Okey, sistem pencernaan kita ni sangat penting. Okey, dia melibatkan melibatkan usus. Usus maknu manusia. Usus ini adalah tempat uh, laluan makanan ataupun simpan uh, makanan itu dipro, diproses. Okey jadi apabila kita uh, mengambil makanan yang uh, boleh mengganggu kita punya pencernaan contohnya kita mengambil makanan yang terlalu pedas makanan yang terlalu banyak bahan-bahan uh, kimia okey uh, dia akan menyebabkan usus kita rosak contohnya boleh menyebabkan ulser pada usus uh, kemudian Uh, usus kita boleh terluka uh, Ataupun usus kita boleh tersumbat Okey jadi kita perlu menjaga usus kita Menjaga makanan kita Mengambil makanan yang uh, Tidak uh, boleh merosakkan usus kita Okey cara kita nak menjaga usus kita Kita kena banyak minum air Air masak kerana air masak itu dapat melancarkan Okey, makanan yang masuk ke dalam usus kita. Jadi najis yang keluar daripada uh, usus itu akan uh, tidak keras. Okey, jadi uh, usus kita akan uh, berjalan dengan lancar lah apabila najis uh, dikeluarkan daripada usus. Okey, ini adalah uh, sistem pencernaan yang sangat penting kita perlu jaga. Okey. Jadi manusia ni perlu menjaga sistem tubuh yang empat tadi saya sebutkan untuk meneruskan hidup dan uh, supaya dapat menjalankan aktiviti atau kerjaan setiap hari sekiranya kita tidak menjaga uh, sistem uh, tubuh kita yang empat tadi saya sebut uh, sistem peredaran darah sistem pernafasan sistem uh, rangka dan sistem uh, pencernaan kita akan mendapat uh, masalah ataupun kita akan dapat penyakit ataupun kita tak dapat menjalankan Uh, aktiviti seharian kita okey dengan ah uh, sempurna. Okey jadi kita perlu menjaga sangat penting menjaga uh, sistem dalam tubuh badan kita. Okey sangat penting. Okey jadi uh, apa yang perlu yang penting pagi uh, bagi kita cara untuk menjaga kita menjaga pemakanan. Okey kita menjaga uh, melindungi uh, sistem ah uh, kita daripada rosak. Okey, jadi uh, itu adalah tanggungjawab kita untuk menjaga diri kita, sistem dalam badan kita supaya uh, dapat uh, bertahan. Okey, dengan lah lama. Okey. Jadi seterusnya saya akan memberikan tugasan dan murid-murid perlu membuat nota yang diberikan. Okey, nota yang saya akan berikan nanti uh, murid salin ...di dalam buku biru seperti biasa. Kemudian murid menjawab latihan yang saya akan berikan. Okey, murid dibenarkan aa, print latihan saya. Aa, ataupun aa, nak salin pun boleh. Tapi kat situ saya ada sertakan gambar. Kalau murid nak tampar print gambar tersebut pun boleh. Tampar dalam buku tulisannya nak tulis pun boleh. Saya benarkan. Okey, yang penting... Aa, tugasan saya semua mestilah di dalam buku tulis sign berwarna biru. Okay, jadi cikgu harap murid-murid dapat menjalankan tugas saya aa, dengan sebaik-baiknya dan saya harap murid-murid yang tidak memberi kerjasama aa, dapat aa, belajar bersama-sama. Saya tahu ada yang tidak aa, menjalankan tugasan saya. Okey. Cuma saya harap murid-murid yang lain Uh, lebih bertanggungjawablah untuk uh, menjadi uh, murid pelajar yang cemerlang. Okey, jadi kena buat latihan, kena buat apa yang cikgu ber, uh, berikan. Okey, jangan jangan uh, malas, okey. Kita uh, dengan cara norma baru ni, murid-murid perlu memberi ber, ber kerjasama dengan cikgu untuk melaksanakan tugas Sekiranya mempunyai masalah Boleh uh, berbincang dengan cikgu Ataupun uh, Tak dapat menjalankan tugasan Pun beritahu cikgu Apa masalah Dan cikgu akan bantu Sekiranya cikgu boleh bantu okay, Jadi itu sahaja untuk hari ini uh, Sekian Terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan kita berjumpa lagi Dalam PDPR yang akan datang Sekian terima kasih.